Pengadil tempatan bakal adili perlawanan final Piala FA. Venue perlawanan dan pengadil menjadi isu dan perbualan hangat di kalangan penyokong bagi perlawanan final Piala FA di antara JDT dan Terengganu. Ada juga yang mencadangkan untuk menjemput pengadil luar untuk mengadili perlawanan tersebut bagi mengelakkan keputusan berat sebelah. Respon yang diberikan oleh pengerusi jawatan kuasa pengadilan FAM menegaskan bahawa perlawanan tersebut bakal diadili oleh pengadil tempatan. Menurut beliau, badan induk tersebut bakal meneliti calon-calon yang bakal dilantik untuk mengadili perlawanan tersebut. Beliau juga menyatakan, Malaysia mempunyai 6 pengadil dan 8 pembantu pengadil yang diiktiraf oleh FIFA dan kita akan gunakan mereka untuk perlawanan tersebut. Soal venue perlawanan dan tarikh masih lagi dalam perbincangan untuk meneliti venue mana yang sesuai untuk diadakan perlawanan final Piala FA. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.